Oke, jadi fatwa berkenaan hukum tarikan. Fatwa berkenaan hukum tarikan, benda ini sebenarnya sudah difatwakan menyeleweng sudah lebih 10 tahun. Oke. Mungkin kita di Malaysia kita baru dengar berkenaan hukum tarikan ini bermasalah mungkin beberapa tahun kebelakangan ini. Tetapi di tanah Arab fatwa berkenaan ini sudah keluar dalam satu laman web fatwa islamqa.com yang diselia oleh Syekh Muhammad bin Saleh Al-Munajjid pada fatwa nomor nomor 112.000 43 yang bertarikh pada 20 Ogos 2008. Bayangkan, hukum tarikan ini sudah ada fatwa dia di dunia Arab pada tahun 2008 lagi berkenaan hukum tarikan ini. Mereka diajukan soalan berkenaan buku The Secret, sebab masa itu dalam tahun 2008 sebelum tahun 2010 buku The Secret ini cukup terkenal di bahasa Arab, di negara Arab, sehingga diterjemahkan buku The Secret itu ke dalam bahasa Arab. Jadi orang ramai bertanya kepada para ulama, benarkah ajaran yang dibawa dalam buku The Secret ni? Jadi pada tahun 2008 lagi sudah ada fatwa yang menyatakan buku The Secret ni adalah buku yang mempunyai ideologi yang kufur. Ideologi yang kufur, menyeleweng, syirik daripada ajaran Islam. Dan begitu juga dalam satu buku yang ditulis oleh Syekh Abdullah Saleh Al-Ujairi telah menulis, dia telah baca buku The Secret karya Rhonda Byrne tu dan hukum tarikan, dan dia telah menulis satu buku yang berjudul Khurafat As-Sir, yang mana buku ini telah diterbitkan juga pada tahun 2008. Tahun 2008, sudah berapa lama? 12 tahun. Sekarang tahun 2020. Sudah 12 tahun hukum tarikan ini terkenal di negara Arab, dan kekufuran ajaran ini dibongkarkan oleh para ulama. Tapi sayangnya di Malaysia benda ni kurang kita dengar penjelasan berkenaan ni sampailah ke belakangan benda ni. Dan saya pun sebenarnya menunggu kalau ada fatwa yang dikeluarkan, tapi setakat ni belum ada lagi. Cuma satu hari saya harap bila benda ni disentuh semula daripada asatiza sebelum ni yang menyentuh berkenaan New Age Movement, harap satu hari nanti para ulama di Malaysia akan duduk berbincang untuk menjelaskan berkenaan. Sebab Law of Attraction ni dia sudah masuk ke pelbagai bidang dalam masyarakat kita. Dia masuk dalam bisnes, dia masuk dalam motivasi, dia masuk dalam kesihatan, dia masuk dalam parenting, dia masuk dalam sekolah. Pernah ada pelajar, dia rakan kenalan Facebook, dia bagi tahu berkenaan Law of Attraction ni, inilah yang diajar dulu di sekolah. Dia kata, tak tahulah, mungkin ada motivator yang datang pergi sekolah dia orang bagi tahu berkenaan Law of Attraction tu secara serba sedikit. Jadi benda ni dia sudah masuk dalam masyarakat kita. Jadi cukup bahaya. Kalau tuan-tuan buka YouTube, type hukum tarikan, akan keluarlah banyak video-video daripada tokoh luar negara dan tokoh tempatan ini yang cukup menyedihkan, menjelaskan hukum tarikan ini, mengajarkan kepada masyarakat kita. Dan seterusnya fatwa daripada Syekh Dawi Al-Usaimi dalam satu soal jawab yang dimuat naik ke laman sesawang YouTube pada tahun 2016. Beliau menyatakan bahawa hukum tarikan ini adalah perkara sesat. Ini dia bagi fatwa berkenaan hukum tarikan yang asal yang belum disinkretism dengan ajaran Islam. Jadi perkara ini adalah sesat, kufur. Demikian juga yang dinyatakan dalam beberapa laman sesawang soal jawab agama dalam bahasa Arab. Cuma kalau dalam soal jawab bahasa Melayu, fatwa-fatwa masih belum ada yang diterjemahkan setakat ini. Jadi masalah dalam hukum tarikan, kita coba kupas masalah hukum tarikan ini daripada segi akidah Islam. Apa masalah dia? Kalau kita jumpa golongan hukum tarikan, mereka mendakwa ilmu hukum tarikan ini tujuannya baik. Tujuannya baik. Apa tujuan dia? Dia mau macam mana untuk kita jadi manusia yang berjaya.
Dia mau tolong kita bagaimana mau jadi manusia yang kaya. Dia mau tolong kita bagaimana untuk jadi manusia yang hebat. Orang yang dengar pun dengar, dan orang yang dengar pun fikir, wah bagusnya ilmu hukum tarikan ini. Tapi kalau kita kupas secara lebih dalam, kita akan nampak kesesatan dalam hukum tarikan ini adalah satu perkara yang cukup dahsyat. Yang pertama, masalah hukum tarikan ini dia membawa kepada syirik dalam perkara rububiyah. Okay. Hukum tarikan menyatakan minda kita mempunyai kuasa. Okay. Mempunyai kuasa, dan kuasa ini saya ulangi bukan kuasa sekadar metafora, tetapi hakikat. Okay. Mereka percaya minda kita ni memang betul-betul mempunyai kuasa, mungkin kuasa psikik. Okay. Seperti kuasa psikik begitu, yang mana dia memancar ke alam semesta dan mengatur alam ini. Okay. Sedangkan hakikatnya dalam Islam, minda kita ni dia tiada kuasa pun. Tiada kuasa. Kuasa apa yang boleh ada dalam minda kita? Paling-paling pun yang disebut dalam Al-Quran, berfikir. Untuk kita berfikir, membezakan mana yang baik, mana yang buruk, untuk kita membuat keputusan. Bukannya ada kuasa psikik. Ini lagi satu, ada yang mengajar dalam masyarakat kita, oh minda kita ni ada kuasa psikik. Maka sibuklah orang kita belajar ilmu macam mana mau kasih bengkok sudut dengan fikiran. Okey. Jadi apa yang dinyatakan, kita tengok petikan daripada buku The Secret karya Rhonda Byrne ni. Tengok dalam ini yang saya sebut, ini saya bawa 3 nukilan saja dalam nota ni. Tapi kalau tuan-tuan baca buku The Secret ni, tuan-tuan akan nampak lagi banyak ayat yang bermasalah. Okay. Jadi antara ayatnya kata Rhonda Byrne, so we are the creators, not only of our own destiny, but ultimately we are the creators of universal destiny. Jadi katanya, kita ni adalah pencipta, kata Rhonda Byrne. Bukan saja untuk takdir diri kita, tetapi kita adalah pencipta untuk takdir universal. Kita adalah pencipta takdir untuk universal dan diri kita. Sebagai umat Islam, kita percaya bukan kita yang mencipta takdir, tetapi Allah Subhanahu wa taala. Kita tidak menciptakan takdir. Kita berusaha, kita bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Hasil itu yang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita bertawakal pada Allah Subhanahu wa taala. Tapi kata Rhonda Byrne, we are the creators. Kita adalah pencipta. Takdir diri kita sendiri. Jadi mereka ini mengatakan begitulah. Jadi ada sekutu di sana, ada unsur syirik. Kita percaya bahwa kita ni adalah pencipta yang setaraf dengan Allah Subhanahu wa taala. Dan yang ni lagi dahsyat, kata Rhonda Byrne, you are God in a physical body. Kamu adalah Tuhan dalam bentuk fizikal. Okay, kamu adalah Tuhan dalam bentuk fizikal. Jadi ini membawa kepada akidah wahdatul wujud. Okay, ini ada satu buku yang saya pikir cukup bagus lah. Sebagai pengenalan, buku ini nipis saja. Okay, menguak New Age Movement. Buku ini sebenarnya adalah terjemahan daripada buku bahasa Arab. Okay, Haraka Asr Al-Jadid. Okay, dia menjelaskan bagaimana New Age Movement ni, dia antara akidah yang dia bawa adalah wahdatul wujud ke dalam masyarakat, pantheism. Kan, tiada yang wujud, segala-galanya melainkan adalah Tuhan. Jadi kalau segala-galanya Tuhan, ini yang masalah. Tak lama lagi boleh jadi gila. Okay, seterusnya dia kata lagi dalam buku, the universe emerged from thought. We are the creators not only of our own destiny, but also of the universe. Ini lebih kurang macam tadi dia kata. Cuma dia kata the universe emerged from the thought. Jadi alam ni terwujud daripada kita punya pikiran kita, hati kita, kepercayaan kita. Itu yang mewujudkan alam ini. Jadi kalau begitu, siapa yang mewujudkan diri kita? Jadi dia kembali semula kepada teori Al-Faid. Alam ini tercipta macam mana? Limpahan daripada zat Allah Subhanahu wa taala. Dan mereka kata
suatu kebaikan dan keburukan yang menimpa diri kita adalah hasil pikiran kita. Sedangkan dalam Islam kita diajarkan bahwa setiap kebaikan dan keburukan yang hadir itu adalah tertakluk kehendak, izin dan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah yang mencipta segala-galanya. Dan kita buat sesuatu, kalau Allah Subhanahu wa taala tidak izinkan, tidak akan dapat apa yang kita mau. Kan? Alhamdulillahirabbil alamin. Kan? Segala puji bagi Allah, Tuhan semesta alam. Bukan kita Tuhan, tapi Allah Subhanahu wa taala. Itu yang pertama. Jadi masalah dia syirik kepada rububiyah yang membawa kepada wahdatul wujud. Yang kedua, menyatakan alam semesta sebagai berhala. Nah, ini kata-kata Tihab Ike dalam buku dia ni. Saya suka baca buku motivasi dulu. Bila saya baca sampai satu part tu saya terkejut tengok Tihab Ike punya perkataan. Daripada sisi lain, mereka menganggap alam ni seperti makhluk hidup. Kalau kita alam semesta lah. Tapi bagi mereka alam semesta ni seumpama mempunyai jiwa, makro yang besar. Kita ni makro. Jadi dalam satu kata-kata Tihab Ike dalam buku Secret of Millionaire Mind ni, dia kata, at this point in the Millionaire Mind seminar, I teach people the special prayer I created after my experience under the tap. Of course, it's a little tongue-in-cheek, but the lesson is obvious. It goes like this. Dia kata-kata ini dia punya, dia kata dia cipta satu doa. Dia cipta satu doa di mana dia kata it goes like this. Universe, if anyone has something great coming to them and they are not willing to take it, send it to me. I am open and willing to receive all of your blessing. Thank you. Jadi dia cipta satu doa, prayer, cipta satu kata-kata doa. Dia sebut kepada alam semesta, wahai alam semesta, kalau ada seseorang yang tidak sanggup terima benda yang hebat untuk datang pada hidup mereka, bagi pada aku, berikan pada aku. Aku bersedia untuk menerima segala kamu punya blessing, rahmat. Terima kasih. Jadi dia ajar doa yang macam ni. Mungkin ada yang anggap kata-kata Tihab Ike ni sekadar perumpamaan saja untuk kita berinteraksi dengan alam. Tapi sebenarnya dia bukan sekadar perumpamaan. Memang dia orang punya akidah macam tu. Dia percaya universe ni kita boleh berinteraksi dengan mereka, boleh bersatu dengan alam. Dan kita kena faham lah, dalam Islam janganlah kita suka-suka ucap, oh benda ni kita sebut je, tapi dalam hati tidak begitu. Dalam hati saya tidak percaya pun begitu, walaupun saya ikut cakap kata-kata Tihab Ike. Contohlah, ada orang bercakap begitu, tidak boleh. Dalam Islam perkataan kufur tidak boleh diucap sekadar main-main. Tidak boleh main-main. Kita bagi penerangan, itu ya boleh. Tapi kalau untuk kita sebut sebagai kita punya meditasi, sebagai untuk mengisi rohani kita, tidak boleh. Benda-benda kufur tidak boleh diucap secara sembarangan. Dan dalam Islam perkara yang boleh menyebabkan kita terkeluar daripada agama ada 3. Yang pertama, keyakinan kita. Yang kedua, lisan. Ketiga, perbuatan. Satu orang walaupun dia tidak niat dalam hati, dia pergi sujud pada berhala, adakah dia boleh terkeluar daripada agama Islam? Dia tidak niat pun, dia sekadar main-main. Pergi rumah ibadat agama lain, dia pergi sujud dekat semua patung. Dalam hati dia niat main-main saja, boleh terkeluar daripada Islam? Boleh. Sebab itu Islam cukup menjaga kita dalam perkara ni. Jangan main-main perkara agama. Kalau mau ucap benda-benda yang jauhkan daripada kehidupan kita. Dan itulah, tengok-tengoklah kalau ada saudara mara, kenalan yang baca buku ni, ingatkan mereka. Buku ni berisi kekufuran yang dahsyat. Jangan dipegang. Mungkin ada benda yang bagus, tapi benda yang kufur dalam buku ni cukup dahsyat. Apa guna kita menjadi seorang jutawan, kaya dan berjaya, tapi dalam hati kita kufur pada Allah Subhanahu wa taala.
Dan yang ketiga, seterusnya golongan ini menafikan qada dan qadar. Jadi mereka mengatakan apabila seseorang menghantar gelombang tertentu kepada alam semesta, lalu apa yang diharapkan tidak berlaku, maka mereka akan kata ataupun anggap itu adalah disebabkan lemahnya gelombang yang dihantar kepada alam semesta. Jadi mereka akan lebih giat untuk melakukan pelbagai ritual, menguatkan gelombang minda supaya hajat yang diinginkan tercapai. Contohlah dalam bisnes, dalam sales, jualan tahun ni, bulan ni drop. Bos tanya, macam mana jualan bulan ni? Jatuh bos, berapa? 5,000 saja bos. Macam mana ni? Bulan lepas kita punya sales, kita punya jualan 50,000, macam mana boleh drop sampai 5,000? Mungkin kamu punya vibration, kamu punya frekuensi tidak cukup bagus. Siap? Jadi kamu kena usaha lagi, kasih bagus lagi kamu punya frekuensi supaya kita punya jualan boleh up lagi tinggi sampai juta satu bulan. Jadi dia sudah sandarkan di sana, kekayaan rezeki itu datang daripada mana? Daripada sini, daripada law of attraction, bukan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sedangkan kita dalam Islam, kita yakin, kita percaya, kita usaha. Keuntungan semua itu, kerugian itu adalah asam garam kehidupan, ujian. Kita usaha, tapi hasil itu ditentukan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi golongan law of attraction, bila rugi, ini semua gara-gara kita punya vibration. Mungkin tercampur sedikit vibration yang negatif, frekuensi yang negatif, ataupun fikir bukan-bukan. Akhirnya kita punya sales daripada 50,000 drop pergi 5,000 sejak satu bulan. Semua disalahkan kepada vibration, frekuensi. Akhirnya tidak beriman kepada qada dan qadar. Jadi mereka kata, mau lagi hebat, kena belajar untuk kuatkan frekuensi. Jadi macam-macam lah diajar. Contoh, kalau mau frekuensi minda kita jadi kuat, pergi berdoa di tepi pantai. Ni Ustaz Masri ada sebut kan. Contoh, kalau mau kita punya vibration, kita punya frekuensi kuat sampai pada Allah Subhanahu wa ta'ala, Allah makbulkan, pergi berdoa di tepi pantai, tengok laut, duduk bagus-bagus, di waktu petang. Ni masa ni vibration kita tengah tinggi, doa. Kalau kita submit doa, makbul. Jadi dia orang akan cari masa-masa begitu, sampai mereka mengubah benda berkaitan agama. Mereka pun kata, masa makbul doa tu sebenarnya vibration kita tinggi dan sebagainya kan. Pandai-pandai mentafsir agama itu mengikut acuan law of attraction. Itu dari segi law of attraction yang versi asal dia, yang memang kalau kita dengar pun benda ni kufur, sebab percaya kepada kuasa minda. Sekarang